Kita cuma ada 15 menit, 20 menit the most. Okay. Terima kasih atas peluang untuk saya menyertai perbahasan ke atas titah ucapan Sri Paduka Baginda dalam Dewan Yang Mulia ini. Dato' Yang di-Pertua, terdapat 78 buah sekolah menengah jenis kebangsaan Cina yang sedia wujud dalam negara kita. Akan tetapi apabila kita perlukan sebuah SMJKC yang baru di seberang Perai Selatan, sekolah tersebut hanya diluluskan sebagai SMJ Sekolah Menengah Kebangsaan Jisin 2 atas alasan SMJKC atau SMK Cina tidak diperuntukkan oleh Akta Pendidikan 1996. Menurut Ketua Pengarah Pelajaran Malaysia dalam suratnya bertarikh 4 Oktober 2012, sekolah yang boleh ditubuhkan di bawah Akta Pendidikan 1996 hanyalah sekolah menengah kebangsaan saja. Pihak Kementerian Pendidikan hanya membenarkan penggunaan nama SMJK Jisin 2 secara pentadbiran saja. Sungguhpun demikian, pengajaran bahasa Cina di SMK Jisin 2 hanya dibenarkan 5 waktu saja dan bukannya 6 waktu seminggu. Dan mata pelajaran bahasa Cina juga tidak diwajibkan untuk semua pelajar di sini. Pihak jemaah pengelola sekolah juga meminta supaya pengambilan pelajar terbuka kepada semua kaum dari SJKC tetapi tidak dilayan. Syarat-syarat sedemikian telah mendatangkan kesulitan kepada pihak lembaga pengelola sekolah. Pihaknya perlu mengutip dana sejumlah RM30 juta daripada masyarakat setempat bagi tujuan pembinaan sekolah yang baru. Sehingga kini hanya lebih kurang separuh dana dikutip dan pihaknya masih perlu mengutip dana RM15 juta daripada masyarakat setempat. Tuan Yang di-Pertua, dengan syarat-syarat sedemikian, khususnya SMK Jisin 2 tidak dapat beroperasi sebagai SMJK atau SMK Cina. Ini sedikit sebanyak telah menjejaskan usaha mereka untuk mengutip dana yang cukupnya untuk pembinaan sekolah. Hasrat awal masyarakat setempat adalah untuk mewujudkan cawangan baru di seberang Perai Selatan bagi SMJK Cina Jisin yang terletak di Bukit Mentajam. Akibatnya, Ketua Pengarah Pelajaran dalam suratnya bertarikh 4 Februari 2014 menyatakan bahawa SMK Jisin bukanlah sebuah SMJK yang seharusnya beroperasi dan memiliki ciri-ciri seperti SMJK Jisin yang sedia ada. Beliau juga menyatakan SMK Jisin tidak seharusnya diperbandingkan dan disamakan dengan SMJK yang telah wujud sebelum ini. Kementerian juga berpandangan rayuan untuk menambah waktu pengajaran bahasa Cina daripada 5 waktu kepada 6 waktu adalah tidak wajar. Jadi persoalan saya, mengapa SMJK Jisin 2 yang dipohon akhirnya diluluskan sebagai SMJK Jisin 2? SMK Jisin 2. Mengapakah pengajaran dan pembelajaran bahasa Cina tidak dapat diwajibkan bagi sebuah SMJK Cina serta bagi pelajar-pelajar yang mendaftar dan menduduki peperiksaan PMR dan SPM? Tuan Yang di-Pertua, masalah yang sama juga berlaku pada SMJK Tamil. Sehingga hari ini tiadanya SMJK Tamil yang diwujudkan, walaupun bangsa India turut menyumbang terhadap pembangunan negara kita. Pada 12 Mac 2014, Penang Hindu Association bersama dengan NGO telah menghantar memorandum melalui pos kepada Perdana Menteri, Menteri Pendidikan, semua ahli parlimen berbangsa India dan sebagainya supaya sokongan diraih untuk mewujudkan sekolah menengah Tamil yang pertama di Malaysia. Ini adalah tindakan susulan setelah usaha Kerajaan Negeri Pulau Pinang untuk mewujudkan sekolah menengah Tamil yang pertama di Malaysia dengan memperuntukkan sebidang tanah di bahagian dalam telah dinafikan oleh Kementerian Pendidikan dengan alasan bahawa penubuhan SMJK Tamil tidak diperuntukkan oleh Akta Pendidikan 1996. Tuan Yang di-Pertua, Perdana Menteri selalu mewawakan bahawa Akta Pendidikan 1996 yang dipindah semasa beliau menjadi Menteri Pendidikan telah memberi perlindungan terhadap kewujudan sekolah Cina dan juga pengajaran dan pembelajaran bahasa Cina termasuk juga kepada sekolah-sekolah Tamil. Jika begitu, mengapa akta yang sama tidak membenarkan kewujudan SMJK Jisin 2 dengan adanya ciri-ciri yang sama dengan SMJK Cina yang lain termasuk juga SMJK Tamil yang pertama di atas tanah air kita? Jikalau ada kecacatan dari segi perundangan, maka akta tersebut haruslah dipindah supaya kewujudan SMJK Cina tidak dapat dinafikan, malah dapat diperkasakan lagi. Pindaan adalah wajar untuk membolehkan SMJK Tamil yang pertama ditubuhkan, khasnya di bahagian dalam yang kadun tersebut terdiri daripada 24.33 pengundi India.
LG SMJKG Sin 2, pihak sekolah telah menulis suatu surat bertarikh 27 April 2013 kepada Menteri Pendidikan bagi mengemukakan raya mereka. Akan tetapi, surat tersebut tidak dapat dijawab oleh Kementerian Pelajaran sehingga hari ini. Saya merujuk satu laporan ABA yang bertarikh 14 Februari 2012 yang memetik kenyataan Alia Muhammad Aitam ketika beliau masih Timbalan Menteri Pelajaran. Beliau menyatakan bahawa Menteri Pelajaran telah memberi kelulusan bagi mengekalkan pengajaran Bahasa Cina 6 waktu seminggu di SMJK Jisin 2. Namun demikian, surat-surat yang dikeluarkan oleh Ketua Pengarah menyatakan hanya 5 waktu dibenarkan. Jadi siapakah yang berbohong sebenarnya? Saya berharap rayuan sekolah tersebut dapat dipertimbangkan oleh Menteri Pendidikan ataupun Perdana Menteri sendiri supaya keyakinan masyarakat setempat dapat dipulihkan. Dan seterusnya, kerja-kerja pembinaan primary sekolah yang baru juga tidak akan tergendala. Tuan Yang di-Pertua, saya begitu terperanjat dengan jawapan yang diberikan oleh Menteri Kesihatan bahawa latihan pengendali makanan yang disediakan oleh PBT masing-masing tidak sah kerana PBT bukanlah institusi latihan yang diiktiraf oleh Kementerian Kesihatan. Ini akan mendatangkan kesulitan kepada penjajah-penjajah yang sedia ada dan menyebabkan mereka terpaksa membayar RM50 lagi untuk mengikuti kursus yang disediakan oleh syarikat-syarikat lantikan Kementerian Kesihatan. Pulau Pinang terkenal dengan keenakan makanan yang disediakan oleh penjajahnya. Akan tetapi, mereka yang pernah mengikuti kursus pengendali makanan yang disediakan oleh Majlis Pembandaran Seberang Perai di antara tahun 1996 hingga 2009 dikecualikan daripada mengikuti sekali lagi kursus yang disediakan oleh Kementerian Kesihatan. Kenapa pengecualian yang sama tidak diberikan kepada MPPP, Majlis Pembandaran Pulau Pinang? Menyebabkan kesemua penjajah di Pulau Pinang perlu mengikuti kursus yang agak sama dengan kursus yang disediakan oleh MPPP selama ini. Jika seperti yang didakwa oleh Kementerian Kesihatan bahawa kursus percuma yang disediakan oleh PBT tidak begitu komprehensif dan tidak menyentuh kesemua elemen keselamatan, maka modul kursus yang sedia ada boleh diperkasakan lagi dan bukan sebaliknya mewajibkan penjajah-penjajah mengikuti kursus yang disediakan oleh Kementerian dengan perlunya membayar RM50 kepada sekolah-sekolah latihan pengendali makanan. Akhir sekali, sebelum saya berundur, saya ingin mewakili warga Tanjung untuk sama-sama kita berdoa supaya kesemua 239 orang di atas pesawat MH370 dapat kembali ke pangkuan kita dengan secepat mungkin. Sekian, terima kasih. Yang madungun.